So, tiroid dengan sperma. Macam mana benda ni berkait dan kenapa lelaki yang tiroid dia rendah, sperma dia lembap? Hari ni saya nak cerita sedikit. Okay, jom, let's go. So, bila kita lihat kepada isu tiroid ni, seperti you tahu, tiroid punya kelenjar tu letak dekat bahagian tengkuk you kat sini. Okay? And ironic pun, kalau kita lihat pada bentuk sperma, sperma punya tengkuk kat sini ada satu benda nama dia mitokondria. Okay? And then ada libas ekor dia kat bawah ni. Okay? And then nucleus dia kat sini. And ni ada entry point dia. So, thyroid punya function ada T3 dengan T4. Inilah dua hormon biasanya akan keluarkan daripada kelenjar thyroid. And T3, T4 ni akan masuk ke dalam setiap sel you and pergi activate kat tempat yang kita namakan as mitochondria sekali lagi. So dia akan meningkatkan bilangan mitokondria. Dalam satu sel tu ada banyak, mungkin ada lebih daripada beratus-ratus mitokondria pun boleh ada. So, same thing. Bila thyroid hormone tinggi sedikit, bilangan mitokondria pun akan tinggi. Maksudnya aktiviti sel tu sentiasa ada boleh buat tenaga and energy. Sama juga kepada sperma. Bila ada thyroid yang tinggi, banyak juga mitokondria akan wujud dalam tengkuk sperma tu. So, more power. So, bila thyroid bagus, sperma punya speed, power, maksudnya laju. Kalau thyroid rendah, bilangan mitokondria drop, dia akan jadi, kalau tak cukup thyroid, dia akan jadi terlampau slow. Bila terlampau slow, apa akan berlaku? Dia akan mati cepat. Because bateri dia, speed pergerakan dia akan jadi lembap dan dia akan mati. Sebelum dia sampai untuk mesenyawakan ovum, sperma tu dah mati jauh dah. Dah kiok dah, dah mati dah. So, that's why thyroid punya function very important for male. So, kalau lelaki yang ada isu pasal isu kesihatan ni semua, get yourself tested, check dengan orang-orang yang betul-betul tahu pasal bab ni.